bagi duit tu. Tarik tepi. Nanti kau tak patah lagi. Ya, cari dua liga tu balik. Ui. Eh, ni sama. Cepat sikit. Cepat sikit. Aduh, lawan langsung. Klik. Ni bukan toman ni. Toman mana? Bujuk. Toman. Kau tengok badan dia. Oh, toman. Hati-hati. Duit lah. Buka. Sampai ni. Tak payah pegang ujung tu. Angkat lah. Sini pai, kau sini. Tali bagi lagi. Buka mulut, please. Kenapa tak sarung tali kat tangan ni? Lepas lagi. Pegang. Pegang. Tepi. Oh! Ya! Nak juga akhirnya! Ya! Woi! Nak tamat! Ya ni lah. Gemas aku punya ni tadi. Ah, lego! Tak meletam? Kenapa buka? Hanyi! Nak pergi KL! Hanyi! Pergi kot! Lesen. Oh, lesen lah. Gila. Ya, toman. Gila. Lesen baru, bang. Lesen baru. Untung lah. Lesen baru tu juga lebih naik. Grip bang. Dik, ambil kepi tu, dik. Ha? Kepi kan. Ui, apa sang? Tau. Ya. Mantap. Grab lagi. Ui. Macam tak payah dia. Macam besar lagi ni. Ha? Serius? Macam tak payah dia lah. Bukan eh? Okay. Kau nak buat dalam ni saya dulu.